Joule or kilojoule? Joule. Joule. Jol. Okay, settle. So, settle dengan Q. Sekejap, teacher nak tunjukkan markah dulu kat sini. Tengok macam mana teacher buat. Ni, confirm. Satu markah. Ini satu markah. Ini satu markah. Okay, so kita dah dapat Q. Kita nak cari enthalpy of neutralization. Okay, sebelum tu, ini step number 1. Sekejap, so teacher nak masuk pergi pada next page sebabnya tak cukup data. Tak cukup data, tak cukup apa space. Okay, step number 2. Teacher, Yes. tu 200 ke 250? Yang math Silap. solution. 250 lah. Teacher tulis 200 ke? Bukan Kalau saya 200 ke? tulis... Sekejap. Dia kata 200. Oh, 200. 200. So, saya silap lah kat sini. Sepatutnya saya tulis 200 je. Jadi, awak punya Q ni betul ke tak? Betul. Betul. So, 350 lah. 350 gram. Okay, thank you for that. Okay, so untuk besarnya. Tak boleh besar lagi. Okay, so ini PQ5. Sambung. Step number 2. Okay. To find N. N ini adalah N siapa? Number of mole of water. So, apa definition heat of neutralization? Heat release when 1 mole of water is formed from from the neutralization of HCl HCl base. Right. So, kita kena buat dulu equation antara HCl aqueous plus dengan sodium hydroxide aqueous produce sodium chloride aqueous plus dengan H2O liquid. Okay. So, sekarang ni the thing that matter the most adalah berapa number of mole of water that is produced inside the reaction, from the reaction. Okay, dan untuk HCl tadi kita guna 200 ml 1 molar. Untuk sodium, tersilap. HCl tadi kita guna 150 ml 1 molar HCl. For sodium hydroxide kita guna 200 ml 1 molar of sodium hydroxide. So, berapa number of mole of H2O? Yang ini korang kena recap balik. Okay. Kalau number of mole, okay, kalaulah amount, okay, volume, ataupun the density, the concentration of HCl and sodium hydroxide ni berbeza. Yang ni 150 ml, yang ni 200 ml. Kan? So, dekat sini, kita boleh nampak yang number of mole of HCl and sodium hydroxide ini berbeza. Sebab dia punya volume dia berbeza. So, sekarang ni, untuk determine number of mole of N, kita kena tentukan siapa limiting reactant. Yes, siapa limiting reactant. Memang kita kena relate dengan limiting reactant. Kalau korang nampak volume and concentration of acid and base ni sama, tak ada limiting reactant. Kan? So, sekarang ni kena tentukan limiting reactant. So, relatekan dengan chapter 1 hari tu, semester 1. So, daripada cari dulu number of mole of HCl. Okay, so guna formula MV over 1000. So, 1 molar darab dengan 150 divide with 1000. Berapa number of mole? 0.15 mole. Bagus, Syah. Okay, number of mole of sodium hydroxide is also MV over 1000 sebab dia solution. So, 200 ml times 1 molar divide with 1000. So, 0.2 mole. memang dapat 0.2 mole Okay, so sekarang ni disebabkan mole coefficient dia adalah 1 dengan 1, kita terus compare. Okay, so yang mana yang akan produce number of mole of H2O yang paling sedikit sekali. Cara nak tentukan limiting reactant kita kena belajar. Okay, cara dia senang macam ni, kita compare. Okay, so 1 mole HCl akan produce 1 mole water. Okay, so kalau kita ada 0.15 mole HCl pun kita akan 0.15 juga mole H2O. 0.15 mole H2O juga. Ini teacher guna teknik kita compare dengan produk. Okay, so maksudnya ini kita dapat. Satu lagi kita compare dengan sodium hydroxide. So 1 mole sodium hydroxide okay, akan produce 1 mole water.
Okay, 1 mol water. So kalau kita ada 0.20 mol sodium hydroxide pun kita akan dapat 0.20 mol water. Okay, so sekarang ni kalau refer kepada definition limiting reactant, limiting reactant adalah compound yang akan limit, ia akan determine, dia akan limit the formation of product, limit the amount of product. Okay, so kalau korang akan tengok kat sini, okay, H2O ni dia akan produce 0.15 mol H2O. HCl dia akan produce 0.15 mol H2O. Kalau sodium hydroxide dia akan produce 0.20 mol H2O. So sekarang ni limiting reactant adalah siapa? Awak ingat ni, limiting reactant maksudnya reactant yang akan limit the amount of product. Kita compare dengan formation of product. Teacher guna teknik comparison dengan produk lagi senang. Ataupun boleh juga korang nak guna comparison antara macam ni. Okay, teacher tunjukkan. Panjang pula kita punya definition kat sini. Or, okay. Kita ambil saja, kita compare. Okay, from reaction tu 1 mol HCl react dengan 1 mol sodium hydroxide. So kalau kita ada 0.1 mol, 15 mol HCl, kita pun akan dapat 0.15 mol sodium hydroxide. Okay, so ini adalah amount required ataupun needed. Ini adalah number of mole of NaOH needed in the reaction. Okay, yang kita ada adalah 0.2. 0.20. Ini adalah yang available. Okay, so maksudnya kalau yang kita perlukan 0.15 tapi kita ada 0.20. Excess Maksudnya reactant. excess reactant, pandai. So therefore, okay, markah dia memang panjang kat sini. So therefore, okay, HCl NaOH is in excess. So HCl is the limiting reactant. Okay, so number of mole of HCl adalah sama dengan number of mole of water which is bersamaan dengan 0.15 mole. Ini nak bagi tahu siap-siap. Ini adalah markah. Okay, ini adalah markah. Ini adalah markah. So ini pun adalah markah. Maksudnya kita dah tentukan. So ini adalah markah. Ini pun markah. Okay, teacher laju ke? Tak. Boleh follow. Okay, so maksudnya kita dah tahu number of mole of H2O adalah 0.15 mole. So kita dah ada nilai Q tadi. Kita dah ada number of mole of water mengikut definition. So step number 3. Step number apa dah? Step number 3, kita nak cari heat of neutralization. Okay, so kita terus boleh guna formula delta HN is equals to Q over N. Boleh. N ini adalah N of water lah sebab kita ikut definition. Ataupun korang nak guna stoichiometry pun boleh. Okay, so terus masukkan nilai Q yang kita dapat tadi berapa? 73? 7315. 7315 joule divide with 0.15 mole. mol. So, korang dapat berapa? Unit dia 48. convert kepada kilojoule per mole. Convert. Okay. Convert kepada kilo. Bagi 1000 terus. Forty-eight point seven. Sama ke dengan final answer? Final answer dia tak boleh bagi. Tak ada. Oh, dia tak bagi final answer. Teacher check skema dia sekejap. Allahu Akbar. Korang okey? Adakah yang siapa-siapa yang ada simptom demam ke? Risau pula nak practical test ni. Okay. Okey, bagus Syah. Yang lain okey? Okey, so korang dapat, Allah gelap dah. Dah gelap dah. So maksudnya saya kena keluar sekejap. Pergi balik dekat Google Meet tadi. Stop sharing. Share screen balik. Start sharing. Start now. Okay, pergi balik sini. Okay, korang dapat nilai dia 48 point berapa tadi? 77. Yes, betul. You are correct. Okay, tapi
Saya suka nak letakkan jawapan dia mesti dapat 48.77. Kenapa kena letak negatif kelas? Heat Kenapa kena release. Yes, pandai. Okay. So ini dapat 1 markah, ini 1 markah. Tulis sikit nota kaki notes. Okay. Kita kena letak negatif simbol to show heat release ataupun exothermic reaction. Wajib. Walaupun kita akan dapat nilai positif, memang kita akan dapat nilai positif, tapi kita yang kena letak simbol negatif at the end of the answer because kita nak show heat release. Boleh follow teacher? Boleh. Okay, very good. Okay, kalau semua orang boleh yang ni, maksudnya dia panjang sikit kan. Kenapa dia panjang? Sebab in order untuk cari number of mole of water, kita kena relate dengan limiting reactant. Okay, cuba tengok pada example. Example berapa? Sekejap. Okay, cuba korang patah balik. Pergi pada example. Okay, example yang ni. Ni page berapa ni? Page 37. Okay, page 37. Ni, ini contoh soalan yang ini nak study heat of neutralization juga. Okay, ini pun kita guna 100 ml 0.50 molar, kita mix dengan 100 ml 0.50 molar of sodium hydroxide. So maksudnya dalam coffee cup calorimeter ni, sorry tak cantik, dalam coffee cup calorimeter korang add HCl 100 ml 0.5 molar HCl and also you add 100 ml 0.50 molar sodium hydroxide. Okay, so volume and concentration sama tak dua ni? Sama kan? Okay, volume and concentration of both sama. So kalau sama maksudnya nanti number of mole of water akan perlu tentukan limiting reactor ataupun tidak? Tak. Tak kan? Sebab kita nampak number of mole mesti sama. Number of mole of HCl and number of mole of sodium hydroxide adalah sama. Sebab volume and concentration adalah sama. So untuk soalan ni tak perlu kita tentukan limiting reactant. Okay, kita just cari number of mole. Okay, so dalam soalan ni kita baca dulu. Okay, in a constant pressure calorimeter ataupun simple coffee cup calorimeter. Okay, calorimeter tu has a heat capacity of 335 joule per degree Celsius. Yang ni dia bagi information tentang calorimeter. Okay, dia bagi information tentang calorimeter, maksudnya surrounding kita tu heat ni, heat absorbed by calorimeter ni akan wujud. Okay, kita tak ignore dia. Kalau soalan tadi kita ignore sebab dia tak bagi information. So the initial temperature of HCl and NaO is the same 22.50. Final temperature of the mixed solution is 24 degrees C. So nanti dekat sini korang akan cari delta T. Okay, lepas tu soalan minta calculate enthalpy of neutralization reaction. So soalan yang sama macam tadi. Okay, dia bagi density and specific heat capacity of solution CS, okay, are the same as water. Memang akan sama sebab dia dilute solution. So konsep dia kat sini kau nampak tak? Heat release from the reaction ni akan diabsorb oleh dua benda. Yang pertama by solution dan juga by calorimeter. Kenapa ada calorimeter sekali kat sini? Sebab dia mention dia bagi nilai heat capacity of calorimeter. Maksudnya dia acknowledge heat absorbed by calorimeter tu. Boleh follow teacher tak? Boleh. Okay. So macam step yang kedua juga, daripada konsep ni korang kena keluarkan dia punya equation. So solution mesti ada mass solution, specific heat capacity solution delta T tambah dengan heat capacity calorimeter delta T. So selesaikan nilai Q. Okay, so dekat sini dia terus letak nilai Q ni negatif. Okay, kalau teacher letak negatif tu last kali bila kita nak cari delta H. Okay, bila kita nak cari delta H. Okay, so step yang seterusnya kita buat chemical equation antara NaO dengan HCl. Okay, so disebabkan tak ada limiting reactant, apa pasal tak ada letak 1 mole NaO equivalent dengan 1 mole HCl equivalent dengan 1 mole H2O. So number of mole H2O tu kita ambil je daripada nilai HCl ataupun NaO sebab dua-dua tu sama. So dapat 0.05 mole. Okay, right. So dekat sini soalan ni dia guna stoichiometry.
Okay, dia guna. So kalau 0.05 mol H2O ni bersamaan dengan 2810 joule, abaikan dulu negatif tu. Okay, lepas tu kalau 1 mol H2O ikut definition dia dapat 5620 joule per mol. Ataupun last kali baru kita letak negatif. Teacher ajar student teacher senang. Letak negatif at the end of the answer. Okay, so kalau tak guna stoichiometry ni, dia kata boleh guna formula apa? Delta H sama dengan Q over N pun boleh. Okay. Ada soalan? Tak ada. Okay, boleh clear. Ini baru contoh. So, teacher ajar dulu step by step, baru teacher go through contoh. Lagi senang nak faham. Okay, right. And then, last sekali untuk hari ini adalah, okay, selain bomb calorimeter ataupun coffee cup calorimeter tadi, okay, kita ada lagi 3 situation. Okay, 3 situation di mana kita tak buat eksperimen ini dalam calorimeter tapi di apply concept of calorimetry. Okay, di apply concept of calorimetry which is, teacher nak korang highlight yang ni. Okay, korang highlight situation number 4, okay, number 5 and number 6 ni. Okay, so question PQ4, situation number 4 ni dia relate dengan PQ1. That's why teacher buat PQ1 lah sekali. Okay, untuk number situation 5 and 6 ni, okay, 5 and 6 ni, ini dia relate dengan PQ. Last kali PQ berapa kelas? PQ6. Okay, PQ6. Okay, so dia macam ni, kalau situation number 4 ni adalah proses kita nak panaskan air. So, bayangkan awak pergi dapur, you nak boil water. Okay, okay, semasa proses you nak boiling water, okay, right, so bila kita on, sama ada awak guna kettle ataupun yang ni kita guna yang dapur gas tu. Awak on gas, okay, awak onkan gas, so maksudnya akan berlaku combustion of the gas, betul tak? So heat release daripada gas ni akan diabsorb ke mana? Siapa yang akan absorb heat from the heat of combustion tu? Untuk water to boil, so water tu mesti akan absorb the heat release daripada combustion of the gas. Betul tak? Okay, so the heat release from combustion of the gas adalah sama dengan heat absorbed by water. So walaupun kita tak guna calorimeter, kita just masak air, tapi dia apply concept of calorimetry ni. So heat release from combustion tu adalah Q. Okay, heat absorbed by water ni, so water tu dia mesti akan bagi mass. So mass water darab dengan specific heat capacity water delta T. Ni contoh. Ni relate dengan PQ1. Boleh follow teacher so far? Boleh. Boleh, okay. Untuk Boleh, teacher. Okay, untuk situation number 5 and number 6. Okay, situation number 5 ni adalah bila kita nak putting hot metal into water. Awak ada satu metal yang very hot and then awak immerse kan, awak letak, awak rendam, awak masukkan hot metal itu dalam sebalik air. Okay, what will happen is, dekat sini pun kita akan apply konsep calorimetry walaupun ini bukan dalam eksperimen calorimeter. Okay, kita tahu bahawasanya yang metal yang panas ni dia akan release heat. So heat ni dia akan mengalir, dia akan keluar daripada hot substance, okay, dan dia akan diabsorb oleh water. So sekarang ni dia punya teori adalah heat release from hot substance adalah sama dengan heat absorbed by water. So last kali disebabkan oleh, okay, dia macam ni kalau teacher buat timeline. Okay, ini cold water. Ini adalah hot metal. Okay, cuba bagi satu suhu yang sangat panas. Berapa? Let's say kita dapat kat sini 300 degree Celsius lah. Okay, cold water ataupun cold water biasanya teacher letak let's say lah 20 degree Celsius. Okay, so bila hot metal, dia release heat dan heat itu akan diabsorb oleh water. Boleh tak teacher tahu ini adalah T initial. Dua-dua ni dia ada different temperature initial. Boleh faham tak so far? Boleh. Boleh. Okay, dua-dua substance ni dia ada different initial temperature. Okay, lepas tu bila teacher masukkan hot metal ni ke dalam air, okay, so akan berlaku, dia last kali dua-dua solution ni dia akan achieve thermal equilibrium. Istilah dia adalah thermal equilibrium. Okay, equilibrium dari segi suhu.
Okay, bila haba daripada hot substance tu dah habis, dah mengalir dan dah diabsorb sepenuhnya oleh water, last kali dia akan achieve T final dekat tengah ni. Okay, T final teacher label sebagai TF lah ataupun X kat sini. So T final ni mesti adalah in between dua initial temperature ni. Itu masuk thermal equilibrium. Sama juga dengan situation number 6. Maksudnya awak ambil air panas, awak masukkan dalam air sejuk, awak nak jadikan dia ice warm, making lukewarm water. Okay, sama juga dia punya situation. So heat release by hot water adalah sama dengan heat absorbed by cold water. Last kali dia akan achieve thermal equilibrium. Okay, contohnya awak ambil air sejuk. So ini kita ada cold water. Okay, pada let's say 10 degree Celsius, ini kita ada hot water. Pada let's say 100 degree Celsius lah. Okay, so ini adalah temperature initial untuk hot water, ini temperature initial untuk cold water. So far so good? Good. Okay, so bila kita campur ni, so bila heat is being released from hot water will be absorbed by the cold water, last kali dia akan achieve thermal equilibrium ni, so T final ni akan berada dekat tengah ni. Dia mesti akan berada in between sebab dia achieve thermal equilibrium. So X ni berada kat sini. Okay, dan formula dia adalah, okay, kalau formula dia untuk situation number 5 and number 6 ni, heat release ni kita tak guna simbol Q dah, tapi kita guna formula macam ni. Okay, so MH ni maksudnya hot substance, mass of hot substance darab dengan specific heat capacity hot substance delta TH. Sama dengan mass water, specific heat capacity water darab dengan delta T water. Okay, kenapa dia equation dia macam ni? Sebab dua-dua substance ni ada perbezaan pada di initial temperature. Okay, sama juga dengan untuk situation number 6, awak nak buat ice warm ni. So heat release from hot water, formula adalah M1 C specific heat capacity 1 delta T1. So sama dengan heat absorbed by cold water pula adalah M2 C2 delta T2. So suka teacher nak inform kat sini, tolong salin ladies and gentlemen, delta T1 ni tak sama dengan delta T2. Okay, delta T hot substance tak sama dengan delta T of water. Kenapa tak sama? Sebab masing-masing ada different initial temperature. Dah salin ke sebelum kita masuk soalan? Dah. Okay, kita tengok practice question 6. Okay, kita tengok practice question 6 macam mana. Okay, kita nak ambil ni last kali, last soalan. Okay, practice question 6. Okay, ni practice question 6. Okay, kita baca sekali, kita buat sekali. Okay, practice question 6. Okay, so when a piece of copper, okay, awak ada a piece of copper, okay, at a very high temperature, 256 degrees Celsius, is added ataupun is immersed, is poured to cold water, okay, which is mass of water tu adalah 255 gram. So maksudnya kat sini tadi ada sebakul air, sebaldi air. So awak masukkan hot metal, which is ini adalah copper, hot copper, okay. So 256 degree Celsius ni adalah temperature apa? 256 degree Celsius kelas. Ini temperature untuk apa? Substance. Temperature initial of copper ataupun temperature initial of water? Temperature initial of copper lah. Copper. Okay. Yang panas tu. Awak masukkan dalam sebaldi air, dalam ni mass water adalah 255 gram. Dan water ni, okay, at a temperature of 20 degree Celsius. So 20 degree Celsius adalah apa? Temperature initial untuk water. Okay. 20 degree Celsius. Okay. The final temperature of the resulting mixture adalah 24 degree Celsius. Ini adalah final temperature. Nampak? Okay. So kalau teacher buat timeline, maksudnya kita ada water. Okay. Temperature initial dia adalah 20 degree Celsius. Ini hot copper.
temperature initial dia 256 degree Celsius. Lepas tu dia kata T final berapa tadi? 24. So betul tak 24 ni berada in between dua temperature ni? Betul. Betul kan? Dia so final temperature mesti in between these two temperature. Okay, so if the specific heat capacity of copper, which is small c or big C, small c kan, specific heat capacity of copper is 0.385 joule per degree Celsius. Calculate the mass of copper. So untuk soalan yang relate dengan situation macam ni, okay, step number 1 macam biasa kita akan buat di teori dulu. So heat release by apa ni? Hot copper will be absorbed by apa? By cold Water. water. Okay, so heat released by hot copper, kita tak guna istilah Q sebab dia ada different initial temperature. So kita akan ada mass copper, specific heat capacity copper, small c, delta T untuk copper. Okay, sama dengan heat absorbed by water, by cold water pula, mass water, specific heat capacity water, CW, delta T untuk water. Okay, boleh follow teacher so far? Boleh. Okay, so kita masukkan nilai dulu. Siap-siap, terus masukkan value. So yang kita nak cari dalam soalan ni mass copper. So specific heat capacity copper dia dah bagi 0.385. Okay, delta T copper. So delta T ingat, delta T ni mesti yang tinggi tolak yang rendah. Okay, so kita tak boleh guna formula T final tolak T initial, nanti dapat nilai negatif. Kita ambil nilai yang lebih tinggi tolak nilai yang lebih rendah. So untuk copper, yang mana lagi tinggi? Initial ataupun final? Initial. So kita kena tengok dia punya ni. So maksudnya ambil nilai yang tinggi tolak nilai final 24 degree C. Sama dengan mass water adalah 255 gram. Darab dengan specific heat capacity water 4.18, right? Okay, darab dengan delta T water. So delta T water, awak tengok siapa yang lebih tinggi, T final ataupun T initial? T final kan kalau untuk water. So 24 minus dengan 20 degree Celsius. Okay, yang tinggi tolak yang rendah. Sebab mesti dapat nilai positif. Okay, so tekan calculator, last kali berapa mass copper you guys dapat? Berapa nilai mass of copper that you get? Bila dia dah achieve thermal equilibrium, kita buat balik lagi sekali. Bila dia dah achieve thermal equilibrium, maksudnya T final mesti berada in between. 47.73. 47.73. Dapat jawapan sama ke? Okay, bagus. So inilah dia contoh. Ni teacher buat kat sini. Hot Teacher, copper. Yes. kalau kita buat final dengan initial pun, kan kalau kita bagikan dua-dua negatif dapat positif juga. Dapat positif juga, tahu. Tak ada masalah pun, dia matematik. Cumanya, kita tak nak confuse dengan nilai negatif tu. Kita terus ambil nilai yang tinggi tolak yang nilai yang rendah. So that's why teacher ajar student teacher ni buat timeline macam ni. Because you have to know that bila kita achieve thermal equilibrium, then T final will be in between ni. Boleh, macam Haziq kata matematik kan. Bila dapat dua-dua negatif, negatif cancel out positif. Sama je, tak ada masalah. Menjawab soalan tak? Okay, teacher. So yes, very good question. So dapat 47.73. Okay, so kalau nak senang terus ambil nilai temperature tinggi tolak temperature rendah. Okay, so habis kat sini. So nanti ada satu lagi PQ1, teacher masuk next class lah. Lepas tu baru teacher masuk, teacher spend 10 minit untuk next question. Lepas tu, cuba korang buat dulu. Teacher nak jadikan ni homework lah hari ni. Practice question 1 ni. Practice question 1 ni dia relate dengan situation number berapa tadi? 4, okay. See page 34, right? See page 34. Okay, so daripada formula tu,
Ataupun kalau korang nak lagi clear, see page 34, ataupun korang boleh refer kepada example. Sekejap dia cari sekejap. Ada tak dia bagi example kat sini yang relate dengan ni? Tak ada masalah. Okay. So relate dengan page 34 untuk dia punya equation. Cuba buat dulu yang ni. Yang ni dia relate dengan awak punya case. Awak nak panaskan 2 kg of water. Water tu temperature asal dia 20 degree Celsius. Ini mass water. Okay. Lepas tu awak nak boil water ni menggunakan gas. Okay. So dia tanya berapakah mass of the gas? Mass of natural gas, methane, yang mesti kita burn in order untuk raise the quantity of water to 100 degree Celsius. Okay. So ini T final. Okay, so assume there is no heat loss surrounding. Lepas tu dia ada bagi information tentang specific capacity water. Okay, enthalpy of combustion of CH4 adalah negative 890 kJ per mole. Okay, cuba buat dulu. Esok kita discuss jawapan macam mana, okay? Dia ada bagi tak final Okay. answer? Tak ada. Tak bagi, okay. Ambil jawapan sekejap. Cuba buat dulu. No pressure. Cuba buat. Saya rasa sudah teacher every batch mesti boleh buat soalan ni. Dia relate dengan stoichiometry juga tau. Dia relate dengan definition combustion. Okay. So, dia nak cari what is the calculate the mass of. Okay, so mass of CH4 adalah 12.02 gram. Siapa yang dapat jawapan sampai habis ambil. Hebat ah. Okay, right. So, thank you class. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Thank you, teacher. Thank Okay. you, teacher. Right. Okay. Tolong Kak Farah sorok-sorok dah.